Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kita hadir datang untuk sesi siaran media untuk kes bot karam di Sungai Kuala Langat yang dilaporkan pada jam 00.30 pagi tadi. Daerah Metin Kelang telah menerima maklumat daripada MRSC Johor Bahru, iaitu Maritime Rescue Sub Center, memaklumkan bahawa sebuah bot ataupun tongkang telah karam di kawasan perairan Sungai Air Hitam Pulau Keri, ya, dekat Kuala Langat, Selangor, yang melibatkan 97 orang dipercayai warga Indonesia. Okey, tindakan awal yang telah diambil oleh Maritim Kelang sejurus mendapat maklumat membuat siasatan dan mengaktifkan operasi mencari dan menyelamat, seterusnya menghantar sebuah kapal iaitu KM Danga ke lokasi, seterusnya dua bot RHIB iaitu Kilat 15 dan Kilat 32 untuk membantu mangsa-mangsa yang telah karam bot tersebut, ya. Operasi diteruskan sehingga pukul 8 pagi tadi. Yang terkini, maklumat yang saya boleh sampaikan, status kini berakhir 1.3.45 tengah hari, iaitu jumlah keseluruhan yang telah ditemui iaitu 62 orang. Mangsa yang masih hilang 35 orang. Okey, mangsa yang ditemui itu melibatkan 60 orang yang masih hidup dan 2 mayat. Mayat iaitu perempuan dewasa dan lelaki dewasa. Yang masih hidup tu 47 lelaki dewasa, 12 perempuan dewasa dan 1 kanak-kanak perempuan. Bagi operasi mencari dan menyelamat, antara jabatan-jabatan agensi yang terlibat adalah Maritim Malaysia, Jabatan Bomber Malaysia, PDRM, Jabatan Perkhidmatan Awam, Pejabat Daerah Kuala Langat serta Hospital Banting. Aset-aset laut yang terlibat, APMM, 4 buah bot kita dah tambah daripada pagi tadi, iaitu 2 buah kilat Petir 83 dan Pengawal 23 serta kapal KM Danga, serta tambahan sebuah pesawat udara iaitu Dolphin untuk mencari dan menyelamat. Bomber menugaskan sebuah bot dan Jabatan Perkhidmatan Awam, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia menugaskan 3 bot. Keseluruhan aset yang berada di lokasi sekarang 10 aset melibatkan semua agensi yang terlibat. Jumlah anggota yang terlibat meliputi semua agensi seramai 96 orang. Pecahan dia APMM seramai 12 pegawai dan 40 anggota. Polis melibatkan 30 pegawai, 9 anggota dan 3 anggota pasukan gerakan am. Bomba 3 pegawai dan 8 anggota, dan Jabatan Pertahanan Awam 1 pegawai dan 14 anggota, serta bantuan daripada Pejabat Daerah Kuala Langat seramai 3 orang. Kita operasi ini akan diteruskan sehingga kesemua mangsa ataupun mayat ditemui. Langkah-langkah yang perlu diambil, kita telah berluaskan kawasan pencarian kita daripada Muara Sungai Langat sehingga ke 3 ke 4 batu nautika dari lokasi bot karam. Untuk makluman juga, bot APMM telah menemui bangkai bot yang telah karam pada jam 10.43 pagi tadi. Seterusnya, kita telah meluaskan pencarian kita daripada point bot tu, meluas daripada bot bawa keluar Kuala Langat sehingga bawa ke dalam Sungai Kuala Langat. Untuk makluman juga, keadaan laut sekarang ni cuaca tak baik, rough weather. Kita menggunakan semaksima aset yang kita ada untuk membantu mangsa. Itu saja. Untuk makluman dan siasatan awal daripada mangsa-mangsa yang masih hidup, keseluruhan
investigation yang kita buat, dia orang nak meninggalkan Malaysia dan menuju ke Aceh, Indonesia. Keseluruhan warga ataupun keseluruhan mangsa-mangsa tersebut adalah daripada Indonesia setakat ni. Kita tak ada lagi maklumat daripada sumber perisikan kita, sumber yang buat siasatan. Mangsa-mangsa daripada negara lain tak ada lagi. Semua daripada Indonesia. Itu maklumat juga, pihak kedutaan Indonesia itu telah menghubungi saya dan dalam perjalanan ke Balai Polis Teluk Paling Megarang, di mana ditempatkan mangsa-mangsa untuk kedutaan berjumpa dan membuat lawatan terhadap warga negara Indonesia tersebutlah. Do we know what caused the boat to sink? Untuk maklumat juga, dalam siasatan kami, kemungkinan besar bot itu karam sebab terlebih muatan. Mungkin terlebih muatan. Tapi ada juga maklumat yang kita terima, dia orang cakap ada leaking. Leaking, kebocoran yang menyebabkan bot itu karam. Tapi kita belum dapat kepastian. Sebab itu masih dalam siasatan kita. Sorry, can you repeat the statement in English? And a second question is, can you confirm whether there was any Chinese national on the...